duit gaya online ataupun bagi ampau. Macam mana tu? Duit gaya please. Okey, ketika hari raya ni banyak orang nak bersedekah. Sekarang ni duit raya pun boleh guna online, boleh guna QR code dan sebagainya. Ini saya nak kongsi satu kaedah yang sedikit popular lah beberapa hari lalu kan, sebelum raya dan masa raya. Saya telah pun mencubanya dalam community YouTube community. Kaedah itu dinamakan adalah money packet daripada TNG. Touch and go. Jadi senang je lah nak bagi duit raya. So kawan-kawan yang mungkin bukanlah orang dekat-dekat kan, nak pakai guna kaedah online yang lebih mudah. Dan saya gunakannya memang mudah lah. Hanya letak saja QR code dan kawan-kawan kita boleh klik. Sebenarnya mesti ada lah touch and go e-wallet. Saya rasa ramai yang dah ada kan touch and go e-wallet ni. Jadi mudahlah untuk menggunakannya. Tapi kalau yang tak ada tu, boleh daftarlah. Tak susah, pergi je download dekat app dia. Okey, kalau anda dah ada app touch and go e-wallet, meh saya tunjuk sikit macam mana nak daftarkan money packet untuk dijadikan macam duit raya. Okey, mula-mula buka Touch and Go e-wallet. Yang belum lagi tu, download je lah kan Google App atau iOS. Lepas tu tekan ni highlight. Lepas tu pilih lah apa ni, enter money packet. Letak je. Dekat sini dia tulis number of receiver. Maksud dia berapa orang kita nak bagi ni. Tulis 13. Ni contoh je eh. So, tak lama nak letak berapa ringgit. Tapi kena pastikan ada duit dalam e-wallet. Kalau tak ada duit tak dapat lah. Lepas tu ni tu dah reason apa nak tulis lah. Saya tulis test. Lepas tu preview. Senang je kan. Nanti adalah dia bagi QR code. Macam mana? Senang je kan cara nak daftarkan money packet touch and go. Lepas ni kalau nak bagi angpau ke, tak payahlah berposak-posak ni cik angpau ni. Nak masukkan duit kan, bagi je QR code tu dan boleh pindahkanlah duit. Okey, cukuplah setakat ini. Ada tak sesiapa yang nak bagi saya angpau apa money packet? Macam biasa, yang belum subscribe boleh subscribe, boleh like, share, komen video ni. Saya Zul Zarizi. Nampau dah cukup lah tu.